Kat OKU okay, tadi tu dah berapa lama dah? 2010. 2010? Masa Belangor, Batang. Petai ni petai mana ni? Dalam Kim Island. Oh, dalam Kim Island. Batu Prabu tadi ya, pada 14. Atas batu 14. 16 kot. Beli satu tadi. Belum buat apa, bola. Air terjun tu apa? Kata Iskandar. Haa, Lata Iskandar. Belum kan? Air terlepas. Kata Iskandar batu 14. Baca punya kat OKU tu dah berapa lama dah? Ha? Kat OKU tadi tu dah berapa lama dah? 2010. 2010? Dapat ini. Eh, petai reh, RM2.